Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhilitan menahan seorang lelaki warga tempatan 52 tahun kerana disyaki memiliki spesies haiwan dilindungi dalam satu operasi di sebuah premis perniagaan dekat Jalan Padi Makmur, Bandar Baru Uda, Johor Bahru, Johor. Serbuan dijalankan sepasukan anggota penguatkuasa Perhilitan Negeri Johor kira-kira pukul 4.30 petang semalam. Pengarah Perhilitan Johor, Salman Saban, menerusi kenyataannya berkata, hasil pemeriksaan menemui seekor anak beruang matahari, seekor burung kakak tua jenis blue dan gold macaw, seekor burung jenis sulfur crested cockatoo dan 9 ekor burung jenis rose ring parakeet. Nilai keseluruhan rampasan bernilai kira-kira RM37,000. Kesemua barang kes ini tidak memiliki dokumen yang sah di bawah Akta Pemuliharaan Hidupan Liar 2010, Akta 716. Semua haiwan tersebut dirampas dan dibawa ke Jabatan Perhilitan Negeri Johor. Suspek kemudian dilepaskan dengan jaminan polis. Kesalahan pemilikan spesies-spesies akan disiasat mengikut Seksyen 60 Kanun Keseksaan.